وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين أما بعد يان لهمتي ونمام إمام توان مسجد توان توان para EJK masjid muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian insyaallah malam ni kita sambung lagi perbincangan kita uh, mengenai surah an-nur pada ayat pada ayat 52 kan 52 ya. ha betul ha 50 aha Ah ha, tak tafsir lagi. Okey okey. Kita kita singgah malam ni. Kat Ayat 20. Ah ha, ayat 52. <tuh> Sebagaimana biasa, uh, saya baca dulu, tuan-tuan ikut kuat-kuat. A'udzubillahi -kuat. minasy syaithanir rajim. Wa man yuti illa wa rasulahu ويخشى الله ويتقه فاولئك هم الفائزون واقسموا بالله جهد ايمانهم لئن امرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعه معروفه ان الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم وعليكم ما حملتم وان تطيعوه تهتدوا وما على الرسول الا البلاغ المبين صدق الله العظيم Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian pada ayat yang ke-52 Allah Taala berfirman wa man yuti'i Allah war wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun yang bermaksud wa man yuti'i Allah dan barang siapa yang taat kepada Allah. Nah, yuti itu yang makna taat. Waman dan wau wow, tu dan man sesiapa. Yuti illa taat kepada Allah wa rasulah dan rasulnya. Wayakhshallah dan takut kepada Allah wayat takhi dan bertakwa padanya. Maka faulaika maka fa tu ula maka, maka ulaika mereka adalah humul faizun orang-orang yang mendapat kejayaan. Tuan-tuan dan puan, puan yang dirahmati Allah sekalian. Ayat ini kalau ikut apa yang disebut oleh Imam Syarawi ialah satu ayat yang merangkumi seluruh kehidupan kita. Ini ayat yang besar. ayat um, arahan yang cukup hebat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dengar macam tu je biasa je, tapi sebenarnya pengertian dia adalah cukup mendalam sehingga uh, dalam menceritakan dalam menceritakan sebab turunnya ayat ini sebab turunnya ayat ini disebut dalam tafsir al-Qurtubi bahawa um Sayyidina Umar ketika dia berada di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam um tiba-tiba ada seorang lelaki daripada Rom Um, dia kata uh, daripada room ni sebab dia pakai makan, pa, macam pakai kopiah ada lambang kerajaan room ha, uh, gitu kalau kita macam askar polis uh, dia ada pakai itu kita boleh kenal ini askar apa kagat ke apa benda kan kita boleh kenal jadi dia, orang ni dia pakai uh, topi atas kepala dia tu ada tanda-tanda kerajaan Rom dan dia berkata, ana asyhadu an ilaha illallah. Aku mengucap, aku mengucap dua kalimah syahadah, aku bersaksi tiada tuhan kecuali Allah dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Lalu Sayyidina Umar berkata, bertanya pada dia, "Ma sya'nuka?" Ai, pelik ni. Sayyidina Umar tengok pelik, ni orang asing bangsa macam kita tengok orang Jepun datang mengucap dua kalimah syahadah ai kan ini nampak istilah bahasa sekarang dipanggil rare kan ini oi jarang sangat ni kan orang yang kita tak berapa pernah jumpa masuk Islam ni tiba-tiba masuk Islam lalu sayyidina umar tanya masyaknuka apa keadaan kau lalu dia jawab aslamtu lillah aku menyerah diri kepada Allah oh hebat Iman dia hebat macam ni. Kan? Lalu Sayyidina Umar tanya lagi. Hal lihaza sabab? Apakah kau masuk Islam ni ada sebab dia? Punca dia. Punca dia apa? Kan? Kau masuk Islam ni. Lalu jawab orang ni. Naam ada sebab dia. Ini korak tu Taurat, wa Zabur, wa Injil, wa kasirum min kutubil ambiyak. Aku ni banyak study. Aku study kitab Taurat, aku study kitab Zabur, aku study kitab Injil dan kitab-kitab yang lain daripada kitab-kitab para anbiya. Ha, kitab ada berapa semua tuan-tuan? Empat -tuan? Ha, dia baca tuan-tuan. Tak tahulah berapa banyak tapi dia kata kebanyakan kitab para anbiya ni dia baca. Ha, ni bukan calon-calon orang ni kan baca kitab Taurat Injil semua ni kemudian dia kata apa fasami tu asiran yaqra'u ayatan minal quran kemudian aku dengar dalam penjara seorang tawanan membaca sebahagian daripada ayat Quran kan tawanan yang kena kurung dalam penjara kan ialah orang Islam tawanan tu orang Islam dia baca ayat Quran Satu ayat Quran fasa, uh, Dia kata apa sini Fa'alimtu annahu uh, Ayat minal Quran Jama'a fiha kullama fil kutubil mutakaddimah Dia baca ayat tu Aku faham daripada ayat ni Seseolah ayat ni merangkumi semua kitab aku baca kitab Taurat Injil apa ni Zabur dan suhuf-suhuf Nabi Ibrahim tu tuan-tuan eh, suhuf Nabi Ibrahim suhuf Nabi Musa eh. dia baca tu dia kata semua terkandung dalam ayat ni dan aku yakin ayat yang dibaca ini adalah datang daripada Tuhan pencipta alam eh, dia yakin maka sebab itulah aku masuk Islam eh. sebab tu aku masuk Islam Lalu Sayyidina Umar tanya, ayat apa tu? Lalu dia baca, "Wa man yuti'illaha wa rasulah wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun." Ayat ni tuan-tuan. Kita nampak biasa-biasa aja -biasa ayat ni. Tapi bagi orang yang mengkaji kitab-kitab agama, dia tengok ayat ini mengandungi pengajaran, mengandungi apa ni ilmu yang terlalu hebat. Wa man Siapa yang taat pada Allah Taat pada Allah Kan Allah suruh semayang, kita semayang. Allah suruh kita beribadat, kita beribadat. Allah suruh kita hidup dengan Islam, kita hidup dengan Islam. Cara kita berkahwin, cara kita makan, cara... semuanya taat kepada Allah Ta'ala. Kita bekerja pun ikut apa yang Allah arah kepada kita, untuk menjadi manusia yang taat. Kita bekerja tapi kita tidak mengabaikan penyembahan kita pada Allah. Kan? Kita makan tapi kita tidak membazir. Pasal apa? Kita taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi taat kepada Allah dan Rasul ni merangkumi seluruh kehidupan kita, tuan-tuan. Allah. Bukan kata bab ibadat je taat. Kan? Ini bak pemerintahan, bak ekonomi tak ada, tak perlu kita ikut Islam. Tak perlu kita ikut Islam, kita ikut hak orang lain, tuan-tuan. Ikut orang lain. Tuan-tuan, kita berusaha begitu gigih untuk membasmikan penghisap dadah. Berapa puluh tahun? Makin berkurang ataupun makin bertambah orang kisah dadah? Ha? Makin bertambah tuan-tuan. Hari ini saya tengok dalam TikTok kan accident tak mana dia tak, tak sebut kat mana accident kat uh, apa ni dia punya kereta pun bumbung dah tak ada dah. Kan? Bumbung tak ada. Ah uh, tayar uh, apa ni Tayar dengan rim tu rim duduk lain, tayar duduk lain. Hmm, tuan-tuan bayangkan. Tayar tu boleh tercabut daripada rim. Berapa laju tak tahu Kan? Ha? Rim duduk lain. Body kereta entah mana. Kan? Hmm. Tengok apa? Penuh botol-botol a -botol, uh, sasa-sani tu kan, kecil-kecil ni. Berselerak. Hmm. atas humput, atas jalan raya. Tengok-tengok buat batu. Allah Akbar. Tak ada kerja lain. Ya. Makin banyak. Sebab apa? Sebab tak ada ni wa yuti illa wa rasulah. Penyelesaian cara Islam tak diambil kira. dia fikir cara nak selesai macam mana orang isak dadah kita bagi picagari. Ha, jarum khusus untuk dia. Itu je dia fikir supaya tidak menyebabkan penyakit berbahaya merebak. Dia fikir macam tu je. Allah. Kenapa tak buat macam Islam buat? Kan? Ya. Dalam Islam ada penyelesaian sendiri tuan-tuan. Nak, nak ajarkan payah banyak pula kan? Kembali kepada Islam... Tengok Islam buat macam mana Orang yang mabuk Benda-benda yang uh, Apa ni Dadah apa semua ni Dia termasuk Dalam kategori arak Dalam kategori Arak Laksanakan hukuman tu Orang minum arak Berapa rotan? Ha? 80 Rotan Rotan lah Ikutlah peraturan Islam. Islam dah buat dah hudud. Kenapa tak nak ikut? Kan? Zaman Nabi tak ada orang minum arak tuan-tuan. Selepas daripada Nabi ke Madinah, tak ada dah orang minum arak. Wahai lah Kan? Kalau arak tak ada, hak lain pun tak ada lah tuan-tuan. Kalau kita zaman sekarang, kita duk marah, dadah, dadah, dadah. Tapi rokok duk jual juga. Tak boleh stop rokok. Orang yang isap dadah ni, tuan-tuan. Setahu saya lah, 99% adalah orang yang merokok. Ada orang yang isap dadah, tak isap rokok. Tak pernah jumpa lagi lah saya, tuan-tuan. Tak tahu kalau tuan-tuan jumpa. Kan? Ikutlah penyelesaian cara Islam. Jadi taat kepada Allah Ta'ala ni dalam seluruh kehidupan kita. Berniaga ke, ekonomi ke, pengurusan ke, dan pentadbiran ke, pertahanan ke, dan pertanian ke. Semua ikut Islam. Itu makna dia. Wa man yuti'illah hawa rasulah. Siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya. Jadi, orang yang berilmu dia tengok, oh ini terlalu hebat. Ayat ini terlalu hebat. Dan Sebab apa? Orang yang taat pada Allah dan Rasul, humul faizun. Mereka lah orang yang berjaya. Orang yang tak taat kepada Allah dan Rasul, tak ikut peraturan hukum Allah taala confirm tak berjaya tuan-tuan. Confirm tak berjaya. Jadi dalam Islam semua masalah ada penyelesaian. Kita tak perlu kepada penyelesaian cara orang lain tuan-tuan. banyak kalau nak sebut bab tu kan tapi saya tak perlu panjangkan bab tu tuan-tuan wayakhsyallah dan takut kepada Allah wayat taqhi dan bertakwa padanya apa beza wayakhsyallah wayat taqhi kan apa beza tuan-tuan tu makna dia apa takut kan wayat taqhi bertakwa takwa tu apa takut juga kan ha hmm. apa beza yakhsyallahu waytaqhi ada beza sikit tuan-tuan wayakhsyallahu -tuan. ni takut kepada Allah dia takut kepada dosa-dosa dia yang lampau perbuatan-perbuatan yang dia yang lampau yang berdosa yang salah dengan Allah taala dia takut dan bimbang perbuatan itu tidak diampunkan oleh Allah Taala. Ha ni. Orang yang takut pada Allah, wa Allah ni. Ha, dia takut ha, dia buat hak lama-lama tu, kan? Ya. Ha, ini kalau Allah tak ampun aku mati aku kan. Ya. Mati aku. Orang yang tak ada perkataan wa ni dia relax ya. Buat dosa pun tak ada apa. Janji lepas dunia lepas. Semua lepas. Okey ya. ya selamat ya ha? wayat taqi dan takut juga kepada Allah imam duk sebut dalam khutbah kan saya menyeru apa ni kepada diri saya dan saudara-saudara sekalian agar kita sama-sama meningkatkan ketakwaan Pada Allah taala bertakwa pada Allah kan wayat takhi ini ialah orang yang takut yang ke depan barang ke depan takut uh, melakukan kesalahan untuk masa depan ha tu orang yang bertakwa pada Allah taala ni ialah orang yang tidak redha benda yang masuk dalam diri dia tu ada benda haram dia tak nak orang takut pada Allah taala dia tak berani tuan-tuan eh hey, ini yang haram ni minta maaf lah kan saya tak nak ambil kan bukan setakat hak haram hak syubhat pun dia tak nak ha, orang bertakwa ni hak syubhat dia tak nak tuan-tuan kita di Malaysia hari ni alhamdulillah kita ada jakim jakim ada mengeluarkan logo halal untuk pemakanan kita saya ingat khutbah minggu lepas bicara pasal pemakanan halal haram kenapa mencari yang haram kan ya, tajuk khutbah yang lepas kan saya ingat tu sebab saya baca tu kan <laughs> kalau saya tak baca tak ingat juga pun ya. tajuk khutbah yang lepas mencari yang kenapa mencari yang haram kan ya. sedangkan kita sekarang Malaysia ni dah ada JAKIM JAKIM mengeluarkan logo halal jadi kita nak makan nak minum Tengoklah benda tu ada halal ke tak ada halal. Ni mentang-mentang benda tu viral. Oh, kita pergi tekam. Tengok halal ke tak halal. Allah ma'ala. Yang diviralkan baru ni. Uh, apa ni. Uh, orang Melayu pergi ambil nasi ayam di kedai Cina. Dia jual. Kan. Oh. Jadi dia tu jadi orang tengah. Hak masak, hak buat ni semua adalah Cina. Kan. Dia pergi jual tempat lain Orang ni ragu-ragu tengok. Eh, biar betul dia ni niaga. Dia ni ni masak kat mana kan? Orang follow tengok-tengok. Ambil video. Hmm, apa duk. Duk apa. Ambil barang tu daripada kedai Cina. Restoran Cina. Tengok. Allah Akbar. Tak takut dia. Kan? Tak kisah dia benda halal, benda haram. Ni saya sebut dekat Tanjung Agas semalam. Ya. Orang kita minum air tin. Air tin tu ada air Malta. Nama Malta. Kan? Ya. Malta tu tak ada logo halal tuan-tuan. Memang dia bukan arak. Tapi dia tak ada logo halal jakim. Tak ada. Kan? Ya. Sebab syarikat dia apa? Ha, ah, Genial stock. Syarikat arak yang buat. Tapi orang kita ni selamba. Ya. Kan? Ya. Saya duduk tengok, kan, kawan-kawan. Dah, kau minum air malta. Ya Allah. Tengoklah ada tak logo halal tu. Maknanya, orang kita tak peduli sangat. Halal ke tak halal ke, kan. Dia belasah tuan tu. Wahyat taqih ni adalah orang yang peduli kepada halal ni. Sepatutnya kita bersyukur ni. Di negeri Sembilan pun Jain ada uh, bahagian halal dia dan memberi penerangan ke seluruh negeri Sembilan pasal halal ni. Kita kena ikutlah tuan-tuan. Sebab Nabi kata atib mat amak takun mustajab ud'awat. Maksud dia perelokkan makanan engkau nescaya doa engkau mustajab. Hmm jaga makan minum kita doa kita mustajab ni doa berpuluh tahun hmm, tak Allah tak terima pasal apa ha, mungkin kemungkinan ada masalah pemakanan yang tak jelas hukum dia ya. jadi orang yang bertakwa ni orang yang jaga benda tu faulaika humbul, faizun mereka adalah orang-orang yang berjaya berjaya kat mana tuan-tuan berjaya di dunia dan akhirat walaupun di dunia dia di apa ni uh, mendapat tekanan mendapat ujian yang banyak tapi hati dia tuan-tuan hati dia tetap kuat hati dia tetap berserah pada Allah Subhanahu Wa Taala ini orang yang berjaya tuan-tuan ukuran berjaya bukan Bukan dengan banyak harta benda. Bukan dengan sehat tubuh badan. Tetapi ukuran berjaya adalah orang yang bertakwa pada Allah Ta'ala. Wa yakshallah Dan yang pertama tadi itu. Taat kepada Allah dan Rasul. Jangan banggalah aku uh, menari gelek. Kan? Aku penari gelek. Aku dangdut kan ya, tapi aku kaya kan ya. kena ingat tuan-tuan Firaun pun macam tu makin lama makin hebat dia deraka pada Allah makin kaya Allah bagi pada dia makin banyak itu dia panggil apa tuan-tuan istidraj ha. kita tengok orang tak semayang tapi oh kaya sembang oh agama ni dia prekeh gitu ya tuan-tuan kan -tuan. ya. ha, itu Antara orang-orang yang diberi istidraj, mendapat istidraj. Benda yang Allah bagi secara marah. Ambil engkau, tapi cukup masa, ha siaplah kau. Allahuakbar. Kemudian tuan-tuan, ayat 53 Wa aksamu billahi jada aimanihim la in amartahum la yakhrujunna qul la tuksimu ta'atum ma'rufa innallaha khabirum bima ta'malun ta Maksud dia apa? Wa aksamu billah dan mereka bersumpah dengan nama Allah sekuat-kuat sumpah jahda aimanihim sekuat-kuat sumpah. Hmm. La in amartahum sekiranya jika kamu suruh mereka berperang layak rujunna pasti mereka akan pergi berperang kulla tuksimu katakanlah wahai Muhammad kepada orang ini jangan kamu bersumpah hmm, apa tu kerana ketaatan yang diminta Allah dalam kurungan dalam apa Ha, uh, diminta ialah ketaatan yang sudah dikenal macam tu ta'atum ma'rufah ta'atum ma'rufah tu terjemahan dia ketaatan yang sudah dikenal ha, uh, ketaatan yang sudah dikenal kalau tuan-tuan tengok tu kerana ketaatan yang diminta ialah ketaatan yang sudah dikenal. Confirm tak faham, tuan-tuan. Apa benda ni kan? Nah, ha ini cerita lain. Wa aksamu billahi jahda aimanihim. Ada segolongan manusia yang mana mereka ni bersumpah dengan nama Allah dengan sumpah yang keras, bersungguh-sungguh dia sumpah demi Allah Demi apa lagi kalau boleh kan Macam-macam demi tu kan? Demi matahari Demi bulan Demi bintang Demi Orang oh, nak sumpah apa lagi kan? Orang Arab dia ada satu lagi Wan Nabi Demi Nabi kan? Orang Arab bersumpah Demi mak aku Demi ayah aku Tapi kita orang Melayu ni sumpah tak berapa banyak lah tuan-tuan Ada bersumpah juga Tapi tak sekuat orang Arab Orang Arab kuat bersumpah tuan -tuan. Jadi dia sumpah tu bersungguh-sungguh Nampak bersungguh-sungguh kan? Bersungguh-sungguh sangat Apa uh, dia bersumpah ni Lain amartahum Sekiranya engkau Perintahkan mereka Untuk pergi berperang Layak rujunna. Nescaya mereka akan pergi berperang. Sumpah. Ya Rasulullah. Kau suruhlah kami berperang ya Rasulullah. Nescaya kami akan pergi berperang. Demi Allah. Demi Nabi. Demi apa. Macam-macam ya. dia sebut. Macam-macam dia sebut. Sumpah tu. Ya. Lalu Allah kata pada Nabi. Kul katakanlah wahai Muhammad. La tuksimu Jangan kamu banyak bersumpah ya. Kepada geng-geng yang bersumpah ni ya. Sebab Tuan-tuan Orang yang benar-benar beriman dengan Allah Ta'ala Orang yang benar-benar beriman dengan Allah Ta'ala Dia tak bersumpah tuan-tuan Tak bersumpah dia buat Tuan-tuan datang ke masjid ni bersumpah tak? Tak kan? Ada orang, weh, sumpah aku akan datang ke masjid. Demi Allah aku akan datang ke masjid. Tapi tak datang pun. Kan? Cakap bukan main lagi. Kan? Cakap bukan main lagi. Jadi cerita dia macam tu. Walaupun tuan-tuan tengok terjemahan tu agak berbeza dengan apa yang saya huraikan, tapi yang dihuraikan oleh Imam Syarawi macam tu. Ta'atum ma'rufah Ketaatan yang dikenali Kata Imam Syarawi Ini Allah menganjing kepada golongan ni Allah menganjing Allah dah kenal dah Ini Ketaatan yang Dah dikenali Itu Bahasa kita susah sikit tuan-tuan Apa benda bahasa kita Nak nak bagi lebih faham Saya nampak tuan pun belah lagi tu. Kan? Hmm. Ta'atun ma'rufah ni ketaatan yang dikenali. Saya bagi contoh mudah faham. Ni daripada poket saya lah. Sebab Imam Syakrawi kata ini adalah Allah menganjing kepada golongan ni. Hak bersumpah banyak ni. Kan? Hmm. Hak banyak bersumpah ni. Hari ni pun ada orang bersumpah. Tapi tak tahulah macam mana sumpah dia tu kan. Hmm. Saya bagi contoh dekat-dekat pilihan raya kan. Ha, contoh panas. Kan. Dekat-dekat pilihan raya maka kita tengok orang yang tak pernah berjubah pakai jubah. Pakai kopiah. Datang ke masjid berceramah dekat masjid kan. Habis pilihan raya entah ke mana tak ada. Menari ada. Kan. Itu ah, dia panggil ta'atum ma'rufah. Engkau buat ta'at tu aku kenal dah. Engkau pakai jubah pun aku kenal dah engkau. Kan? Engkau bukan orang betul-betul ta'at pada Allah Ta'ala. Engkau pakai itu ada tujuan. Kan? Yeah. Ha, ah, itu maksud dia ta'atum ma'rufah. Yang tu Allah marah ni. Allah kata ni, la tuksimu jangan kamu bersumpah. Bila dia orang bersumpah ni kan, nak pergi berperang. Nak pergi berperang ni bersumpah. Kami akan pergi berperang. Sungguh-sungguh bersumpah. Tapi bila Nabi suruh sampai saat suruh pergi berperang betul, hilang tak ke mana tuan-tuan. Cakap bukan main lagi. Nak pergi perang. Sahabat-sahabat lain tuan-tuan. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Osman ni. Yang ni tak pernah sumpah pun nak pergi perang. Tapi semua peperangan dia ikut bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang beriman tak pernah bersumpah. Hak bersumpah ni orang yang ada masalah dengan iman. Hmm. Jadi bahasa kita ta'atun ma'rufah tu saya rasa tuan-tuan boleh faham. Tapi nak panggil apa tu? Bahasa kita. Ada ha, sekejap-sekejap je. Musim nak Pindah Raya nampaklah dia baik pakai baju Melayu, pakai songkok, pakai apa kan, datang, cakap dengan orang kan. kalau yang tu dah jadi darah daging dia kita tak kisah. Ni bermusim, tuan-tuan. Pakai jubah pun bermusim masa Pindah Raya dia pakai jubah. Kan? Padahal dia tokek Yang bukan Islam pun Masa nak pilih raya, ah ha, mula nak pakai songkok, pakai baju Melayu. Bukan Islam, tuan-tuan. Nah. Ha. Naik atas surah bercakap, naik atas masjid bercakap. Ya, nampak baiknya kan. Oh, dapat merentah. Kojoy kita dikerjakan. Jadi tuan-tuan kena kenali. Ta'atum ma'rufah. Ketaatan yang sudah dikenali itu hanya permainan saja ketaatan tu bukan betul-betul nak, nak nak taat pada Allah taala dia ada benda lain dia nak ya. kan tada macam tuan-tuan saya tak kisahlah kan sebab tuan-tuan dah jadi darah daging dah pakai jubah pakai kopiah pakai apa ni hak ni hak jangan pakai kopiah ni bermusim pakai kopiah pakai jubah ni kan ya. ah ha, tu hak kita risau tu kan ya. Kat pilihan raya ni tuan-tuan hati-hati Jangan tertipu Jangan jadi tipah tertipu tuan-tuan ha? Orang boleh menyamar Pakai-pakai orang boleh menyamar Ini semua perangai macam skema Semua ni ya? Hati-hati tuan-tuan Jangan tersalah pilih Kan ya? Minta maaf orang perempuan Kalau dia tersalah pilih suami hidup dia merana sepanjang hayat kan kita pun sama tuan-tuan salah pilih pemimpin hmm bahan tanah kita kan macam-macam naik kan hujan je yang turun kat lain semua naik hah tak dengar <tuk> <tuk> Allahu akbar. Allahu alam, tuan-tuan. Eh, uh... itu boleh-boleh tutup ni sekejap ni. <tuk> Saya nak bagi tahu. Saya nak bagi tahu. Jangan ada yang rakam pula. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'alimna ma yunfa'una wa bima a'alamtana wa fahma. Allahumma fakihna fi d-din wa a'alimna ta'win. Rabbana ftah baynana wa bayna qawmina bin haqq. وانت خير الفاتحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم